Ni parts dia yang kita dah keluarkan tadi satu-satu. Ada 1, 2. Asalnya suara ayam. Hi guys. Hari ni kita nak unboxing vacuum cleaner. So, Muaz, assistant. Helper. Okay, sebelum kita buka kotak ni, kita tengok dulu dia punya function dia. Features dekat sini ada tunjuk features dengan function dia. So, model vacuum ni Khind VC9679. Dia punya function dia boleh guna untuk semua jenis lantai. Pakai lantai jenis macam hard floors, atas kapet pun boleh. So dekat sini pula ada tunjuk features. Average charging time dia lebih kurang 4 jam. Backless, cordless. Lepas tu ada macam power brush LED headlight. Dekat depan, bila kita vacuum tu, kat depan tu ada lampu. So kita tengok sekejap lagi. So ini dia punya apa ni? Kita boleh tukar-tukar lah function dia. Macam-macam. Ada 3. Bukan 3. 2 je. Bukan 3 ni dia tunjuk macam electric brush. Dia punya brush. Ini brush. So ini cara nak guna lah. Nanti kita tengok. Jom kita buka dulu. So vacuum ni ada 2 color. Satu putih, satu lagi warna biru. So yang kita beli ni warna biru kan? Betul tak? Boleh beli dekat Shopee direct, dekat kedai Khind ni sendiri. Kalau tengok dekat Aeon Big, harga dia lebih kurang 379. Tapi kalau beli dekat kedai Shopee Khind Official, harga dia lebih kurang 389. Sekejap, ni tak terpilu. Ni nak keluarkan satu-satu dulu, kita susun. Yang electric brush. Ini yang ini brush tadi kan, kita tengok tu kan, brush. Warna biru. Dia punya kat mana ada lampu tu? Depan ni. So lampu tu akan ada kat depan ni. Ini charger dia untuk plug. Nanti kita tengok kat sini dulu. Apa? Breath. Apa ni? Breath of fire and boom. Bateri lah. Bateri kan? Fire and boom. Bateri dia. Dia tulis nampak ni. Lithium ion battery. Lepas ni dia punya vacuum. Berat. Dia punya tempat pegang dia lah, holder. Tempat untuk hold dia lah. Ini dia punya yang apa benda ni? Backless. Ni backless. So kita vacuum, nak buang habuk boleh just buka macam ni. Jangan pasang balik weh. Jangan pasang balik. Dia. Untuk pasang jap macam ni. Adik dah tekan tekan press ni kan. Adik dah press tadi. So kalau nak buka macam ni buka ni dia tulis press. So press, tarik je keluar. Kelakar lah. Ni apa? Kat sini ada button. Kat sini ada button. Ni ada macam plus minus ni, mungkin untuk laju perlahan kot. Ni. Plus minus. So ni on off button. Pasang balik. Hello, tak ada ti pasang. A few moments later. Press tu dia terbalik. Okay. Start technology.
Ini dia macam ringan lah, ringan. Macam aluminium ringan. Lepas ni dulu. Alright. Tapi dah, lagi. Tu metal tu. Ha ni. Ini yang untuk dekat bahagian sempit. Boleh vacuum kat bahagian sempit. Boleh ke? Tu batu ni untuk part pasang dia. Ni apa? Part. Part? Untuk pasang macam tu. Ya, kau ni confident je. Batu ni Ni tak tahu lah apa, nanti kita tengok. sebab tu screw. Ni manual dia. Tu tak tahu. Lagi. Dah habis. Ha ni manual dia. Ni parts dia yang kita dah keluarkan tadi satu-satu. Ada berapa ni? Part 1, 2, 3, 4, 5. Ada 6. Dekat sini ada tunjuk parts identification dia. Manual. Battery pack. Kita tengok satu-satu Ni battery pack. Ini handle dia. Lepas tu kat sini ada button. Dekat dalam ni ada button Asalnya untuk release battery. Nanti battery ni pasang macam ni. tu boleh cabut. Battery ni kita pasang ya. Kita pasang macam ni je. Masuk sini. Ni macam ada, macam boleh slot in. Ada bunyi tak? Okay. So bila nak release battery ni, tekan dekat sini. Inilah. Tekan ni, lepas tu cabut lah. Okay. Pasang balik. Okay. Lepas tu battery pack release button. Okay, nombor 4 on off power button. Okay, ni tadi on off power button. Speed control dia. Speed control yang plus minus ni speed control button. Battery level, charging indicator. Mana indicator dia? Ni nombor 6. Okay, so dekat sini nantilah kita kena on dulu indicator light tu kan. Dust tank release button. Okay, sini. Ni yang tadi lah. Kalau kita nak release dia punya tank ni, dust tank dia nak buang habuk, kita tekan je kat sini, press. Ada Press. Bawa keluar. Tapi nak pasang dia macam mana? Dia macam tricky sikit nak pasang. Okay. Lepas tu apa lagi? Charger ni untuk charge. Metal tube ni pasang kat mana, Dik? Sini. Ni ada macam dua ada dua, apa dia panggil ni? Macam nampak yang macam terkeluar ni. Kita slot in dekat sini, ada dua lubang. Kat sini ada dua lubang. Masuk je. Tu. Yang dua panjang tu masuk dalam lubang. Kan? Betul tak? Ni. Tekan. Okey dah. Okey, bagi kita ketat ya. Nanti tengah vacuum tercabut. Okey dah. Next. Lepas metal tube. Ni. So ni yang main brush release button. Sini. Ni ada button, banyaknya button. Sini button. Ni button lagi kat sini, kat bawah. Ni button untuk release brush dia. Nak pasang mana? Kita pasang yang ni dulu. Ini yang kecil, Ni boleh adjust ke? Dia boleh adjust. Tapi sekejap. Dia boleh adjust dia ke depan, dia ke belakang, dia ke depan balik. Okay. Panjang. Lepas tu dia boleh ni balik. Nak buat. So yang pasang lah macam ni kan. Betul tak?
Betul ke? Tengok jap. Kat manual. Kan kat sini. Kan kat sini. Kan, ni masuk sini. Ni bawah. Oh. Boleh. Rupa dia macam telinga kucing ni. Ni muka kucing. Ni muka kucing. Telinga kucing. Ini main brush dia. Ni Main brush. Make sure yang apa benda ni, dua yang macam terkeluar ni Charger base. Ouch. kat belah atas. Ouch. Tricky lah nak pasang. Charger base. Okey. Masukkan betul-betul. Pi. Okey. Okey. Kita dah siap pasang. Inilah rupa dia. Wah. Tadi lupa nak tunjuk dia punya yang wall base charger ni. Wall base charger ni. Nak cucuk dekat sini. Cucuk tak kat sini. Ada macam ni handle. Lepas tu dekat belah belakang ni ada macam tempat untuk charge lah. So just masukkan dekat sini. Okay, masuk. Lepas tu kita on. Jangan lupa on pula. Wish. Tada! Nampak tak? Tara. Nampak ke? Macam ni macam ni. Wish. Dia punya apa, indicator light dia. So tunggu lebih kurang 4 jam charge. Lepas tu dah boleh guna.